Assalamualaikum kawan-kawan. Okey. Saya topak lah kedai di apa dah? Palai Batas Selatan tu. Palai Batas Selatan kedai LT. Pusat akuarium ni, noh. Dok DPB ada kat sini. Belakang Bank Rakyat. Noh, nanti hangpa boleh mai sini. Tengok stok dedak saya ada sini, saya dah topak. Memang dedak sini alhamdulillah jalan laju. Lepas tu hangpa nak cari apa? Barang-barang makanan ikan ke apa ke noh. Barang-barang hobi banyak sini noh. Ada alat pancing apa semua ada sini. Depa sini semua sporting punya tokek-tokek sini noh. Ni nampak macam pekerja tapi jangan kata pekerja, ini tokek besar ni. Nampak ada tak? macam-macam alat pancing ada kat sini ya. Boleh dapatkan kat sini kedai kawan kita ni. Main-main sini ya. Macam-macam ada. Tiga pintu sini. Hampa jalan main, kena main lama sikit. Duduk sejam sini. Tengok bagi puan-puan. Nak beli apa ikan apa semua ada sini noh. Tu. Tu, mau tengok tu. Puan hati lah kedai apa. Mau tengok ikan macam ada. Noh. Apa nak ambil stok dedak saya main sini. Tu, mau tengok tu. Apa kita dak? Tengok dia. Orang rajin orang. Ni belah sini makanan kucing, makanan jin apa. Tu jual ikan buah ni. Dia mau main noh kedai alun, alun. LT kedai alun tu okay dah. Baik memang noh. Buat main cari-cari barang-barang benda apa nak cari semua ada ni. Barangan daripada merata mai alun ambil bukan kos biasa-biasa memang barang depa ni. Barang macam-macam ada. Dedak saya ada kat sini noh. Hujung sekali mamai. Mamai datang ni. Pilih ada dak bon buah dah. Ada dak bon buah dah sini. Okey, clear. Roger.